Atas tu ambil. Maksud atas, ya. Matan dia. Wa ma'nal hasadi. Situ tak? Dan makna hasad itu. So, hasad sudah ke? Nengki? Nengki dah. Nengki dah. Hmm? Ya. Ya, yeah, tiga tapi atas tu menuju kepada yang tu. Saya baca atas tu ya. Maksud dari wa ma'an al-hasadi karahiyatun ni'mati alal muslimi wa stithqala luha wa stithqaluha. Maksud dari iri hati, atas ya adalah tidak suka dan berasa berat terhadap kenikmatan yang didapati oleh seorang muslim. Betul so, ya? Yeah? Ha, maksud apa maksud iri hati? Dengki ya, yeah? hasad. Apa maksud hasad? Dia tak suka benci, ya. Yeah? Itu berat je, ya. Yeah? Sakit di hati bila satu orang hamba mendapat nikmat. Apa maksud nikmat? Anugerah pemberian Allah. Contoh, cik lepas dapat Uh, projek lepas projek apa banyak projek. apa projek projek. Sakit je hati ni kan. Ya? Ah, ha, ha. dengki lah tu. Ya. Ha. Pada yeah. dengki, pada dengki. dengki, dengki. Nah. Tak. Kero pula. Lepas projek semikan daripada 5 ekar, 10 ekar, 10 ekar, 20 ekar. One day, 50 puluh 100 seratus 100 seratus heka pula, sakit je hati. Ha. itu perangkat pertama. Perangkat kedua, bankrupt. Alhamdulillah lah, bengkak Dulu ni bengkak. Dia berkata, yes, dia kata, bengkak. Lepas tu, bila musibah berlaku, bengkak mana Allah Ta'ala talik nikmat tu, dia rasa puas hati. Ya? Bila musibah berlaku, stroke pula. Alhamdulillah. Ya? Stroke pula. Dia suka. ah ha, itu peringkat ketinggi. Peringkat pertama, sakit hati. Peringkat kedua, bila Allah Ta'ala tarik nikmat, rasa, apa tadi? Puas hati, seronok. Ya? Pihak ketiga, dah lah ditarik nikmat, ditimpa musibah pula. Oh, dia lagi galak suka hati dia. Huu, puas hati aku dia kata. Itu perangkat dengki yang ketiga. Ya, yeah. ha, Inilah penyakit dengki. Dengki ni adalah dosa pertama makhluk dengan kan ha, makhluk dengan sesama makhluk makhluk sesama makhluk dosa pertama bila habil macam dah saya syarah ni sampai mana? Nombor tiga ya? Ha. Okay. Sifat ini adalah Betul ya? Atau kaki Saat Seseorang berasa Merasa tu salah lah masa Melayu eh ya? Bukan merasa Berasa okay. Berasa benci Atas kenikmatan Nikmat tulis itu Anugerah ya nikmat tu amanah gerah pemberian Tuhan ya sebab tu dikatakan orang yang dengki itu orang yang kedekut dengan pemberian Tuhan ke atas sekalian makhluk bila Tuhan bagi kepada orang dia rasa dengki dia rasa tak patut ya dari Allah yang diberikan kepada salah satu hamba Allah. Itu dia tulis definisi dia lah. Seperti kenikmatan ilmu, ibadah, kedudukan dan harta. Jadi, dengki ni bukan yang trigger dia yang menyebabkannya semata-mata urusan akhirat. Bahkan urusan dunia. Ya, ha, Urusan dunia, contoh dapat projek, kaya, tak? berjawatan, benda hari masjid lagi. Projek dah lah banyak. Ya. Kaya pula, handsome pula. Ya. Siapa? Mancik ya. Oh, tak puas hati betul dia kata, ya. Lepas tu, uh, alim pula. Amal ibadat banyak. Ya. Baca Quran betul. Boleh jadi imam. Cuma tak ke depan je. Ya. Uh, itu urusan akhirat. Jadi, dengki ni urusan dunia, urusan akhirat. Uh, dengki, sakit hati. Ia mengotori kehidupannya sendiri selama-lamanya. Setiap pemberian Allah terhadap orang yang menjadi sasaran sifat irinya akan bertambah kesusahan dan kesedihan. Ya. Jadi orang yang orang yang dengki ini orang yang tidak bahagia. Sebab dia akan jadi anxiety, keresahan. Bila Tuhan bagi lebih banyak kepada satu hamba. Lepas bagi, bagi, lepas bagi, bagi. Dia pun anxiety, resah, gelisah. Dah bagi, bagi lagi Tuhan. Dah bagi, bagi lagi. Apa jadi? Gila. Nah, ha, Masalah jiwa je ni. Kenapa mikir? Nikmat Allah Ta'ala kepada orang lain. Sedangkan nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada awak, tidak pula pernah dihitung-hitung. Nah, dalam pada kita menilai betapa banyak nikmat Allah Taala kepada satu orang, kita lupa betapa banyak nikmat Allah Taala kepada diri kita. Nah, ha, dia gaduh ke orang hitung ini, awak anak sembilan orang, jaya belaka dia tak kira yang tu. Nah, dia lupa bersyukur yang tu. Bahkan dia protes kenapa Tuhan tak bagi yang selain yang dia impikan. Sedangkan orang tu tak berapa ada anak, tak ada anak. Nah, awak anak berjaya belaka. Memanglah tidak sekaya dia. Tapi sekurang-kurangnya Allah Ta'ala tak miskin nikmat kepada awak. Nah, ha? tak tak ada kedekut nikmat kepada awak. Ya. Yang sedia ada, tak sempat bersyukur, lagi nak komplain. Tuhan tak bagi tu ini. Nah. Ha? Cansi saya mata tak nampak. Tapi hari syukur. Nah, ha? saya tak nampak, muka tak nampak. Muka anak tak nampak. Orang -orang, abang, muka abang tak nampak. Kata. Tak nampak syukur Tuhan nek, bagi nikmat macam-macam kita. Dia, dia selalu ulang gitu. Tuhan bagi nikmat macam-macam kita bang kena syukur. Masa saya kata, "Manalah kita ni pondok tak pun nak siap lagi, siap lagi. Uh, uh, wakaf pondok tak ada orang apa. Eh kita kena banyak syukur dia apa. Ya, betapa banyak nikmat Tuhan bagi pada kita kan. Yang tak Allah Taala tak bagi pada orang lain bagi pada kita. Nampak? Dia mata tak nampak. Ha, dulu nampak, sekarang tak nampak. Syukur. Macam tu lah. Jadi orang yang dengki ni dia hidup dalam kesedihan. Sebab dia stres dengan nikmat Tuhan kepada orang lain. Apa tanda-tanda orang yang dengki? Tanda-tanda orang yang terjangkit penyakit ini. Penyakit ni ni penyakit hati ya. Yang kata batuk, sesemut dia penyakit. Dengki ni penyakit juga. Tanda je. Nafsunya tak mungkin berendah hati kepada saudara, sahabat dan penduduk kampungnya yang menjadi sasaran sifat irinya di dalam hati. Di dalam hati. Ia tak menerima nasihat daripada orang yang menjadi sasaran iri hatinya. Ya, itu tandanya. Maksudnya adalah, contohlah dengki pada satu orang, dengki pada Cairo. Ya, satu orang dengki pada Cairo. Bila Cairo cakap baik pada dia, dia tak, tak terima dah. Ha. Ya, itu tanda kita semua dengki pada dia. Bila dia cakap tu betul. Nah, Ha, dia cakap tu betul. Tapi kita dah tak boleh terima dia. Sebab apa? Ada benda yang kita tak setuju Tuhan bagi dia. Ha, bila dia cakap baik pun kita tak boleh terima dah. Itu mana awak dengki daripada dia. Dan dia cakap betul ke awak, awak marah ke dia. Ha, ada something lah tu. Mana ada benda awak tak puas dengan dia. Tak puas hati, Tuhan bagi kepada dia. Ya? Ha, akhirnya, menyebabkan dia cakap baik pun, dia bagi nasihat pun, dia cakap baik. Gosok-gosok pun cakap baik pun kita tak boleh terima. Itu tanda kita dengki pada satu orang. Ya. Dan tak benda hati langsung dengan dia. Ya. Uh, apa lagi tandanya? Uh, tak, tak, ada benda hati nak pergi jemputan kan Ha, dengki pada encik, encik buat nuri, tak nak pergi tak? Sebab apa? Dengki. Okay. Ha. Ia tak menerima nasihat daripadanya orang yang menjadi sasaran iri hatinya dan tak menyukai jika seseorang mendapat manfaat daripadanya. Ha, contohlah uh, cik kaya uh, buat projek, amin, ya. Sebab tu tolong orang tu tolong orang ni. Nah, bila ada orang ambil manfaat daripada nikmat yang Allah Taala bagi kepada cik, dia tak perhati. Nah, dia kata apa tadi? Tak menyukai manfaat daripada seorang yang beri nikmat. Nah. Uh, contohlah projek Kaheroh berjaya. Dia jumpa orang bagi buah temikai Ustaz temikai, dua biji Dia tengok, dia tak puas hati Apa hal pula ya. ha, Dia tak puas hati Kalau orang tu buat baik atas nikmat yang Allah tak beri kepada dia Dia dapat tidak menyukai Serta tak bertambah banyak pengikut dan kelompoknya Dia pula buat banding Gang saya tak ramai, gang kera kawan cik ramai nah, uh, Yang sokong saya tak ramai Dan saya bergaduhkan orang sokong kero orang sokong abang orang tak sokong mi pada saya nampak ha, jadi dia merasa tergugat kedudukan dia nah jadi sifat hasad ni sangat bahaya kalau kita banyak tahajud banyak puasa banyak baca Quran banyak berzikir tapi ada sifat hasad habis habis kita al hasadu ha? ha al hasadu hasad hmm Ya'kulul hasanat. Hasad dengki ni dia makan. Mana dia menghapuskan aman kebaikan pahala. Sumpama. So, Kama ta'kulun narul hatobah. Sumpama api memakan kayu kering. Raju. Sepantah kilat kayu kering ni kalau cucur dah api. Ya. Ayah, sekejap aja jadi abu dah. Macam tu dah hasad korang. Pahala awak datang mengaji. Pahala awak datang mengaji kitab. Pahala tahajud. Pahala duha, pahala selekah Habis, habis. Sambil hasad dia Tadi saya baru baca satu hadis Hadis ni berkenaan dengan Ada orang amal ibadah dia Amal ibadahnya naik macam whirling, whirling, whirling. Macam apa? Berputar-putar Putar-putar -putar. Gegak gempita Cahayanya lebih terang daripada matahari Amalan kita berupa macam tu tapi bila malaikat hafazah ni, malaikat hafazah ni kepung amalan kita. Takut amalan tersebut tak sampai ke Tuhan. Amalan ni dijaga oleh malaikat. Bawa kepada Allah ni hadis oleh imam eh, daripada Mu'az bin Jabal. Mu'az bin Jabal bila sebuah hadis ni menangis pensai. Sebab dia tak, takut dia jumpa Allah tak muflis. Ha Jadi dalam hadis tu dia sebut, langit pertama ada yang dipanggil malaikat muakkal. Wakil Allah Ta'ala tolong cek. Ada tak ada benda ni? Kalau ada benda ni, lempar selalu. Tak layak masuk langit berikutnya. Mula-mula langit pertama, malaikat ni dia tanya kepada malaikat bawah amalan tu, ada tak ribah? Maksud ribah? Mengumpat. Ha, ada mengumpat tu. Dia kata, oh, malam ni banyak. Tapi langit pertama kantor dah sabit. Mengumpat. Pepah balik ke muka. Katalah tak ada mengumpat. Langit kedua, dia cek pula apa nama sebagai bermegah-megah, tafakhur. Megah-megah atas nikmat yang Tuhan bagi. Kalau ada memegah-megah, eh, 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 bahasa kita tak? Sombong lah, action. Ya, yeah, action. Ha. Mana? ya? Yeah? Sombong lah, rasa besar diri. Dia memegah, tafakur dia panggil. Bermegah-megah. Eh, sangat ya. Eh? Kaya, berpangkat, berharta, berjawatan. Ha, apa balik amalan mobil. Katakanlah, ribah tak ada, bermegah-megah tak ada, langit ketiga pula, malaikat, jecek cek pula, takabur. Sombong. Nah. Kita keempat ujub. Ujub dah bincang tak? Berasa hairan, syok sendiri, banyak ilmu, banyak amal ibadah. Langit yang kelima cek hasad, ada dengki, tak ada dengki. Kalau ada dengki, pepoh balik amalan ke muka. Langit kena malaikat muakkal ni wakil daripada Allah SWT wakil daripada muakkal wakil daripada Allah SWT dia pula ada tak sifat suka balik kepada makhluk Maksudnya dia suka orang ni timpa bala. Orang ni aksiden, orang ni uh, apa sakit, orang ni aksiden ke, orang ni sakit ke, orang ni uh, apa panggil tu, muflis, dia rasa suka. Uh, ha, projek tanian gagal, tak? Oh, yes, saya so, suka lah. Ha? ha. Dia bukan dengki tadi, dia level kedua. Ya. Yeah. Ha. Suka bala. Dengki ni dia tak puas hati Tuhan bagi. Ya. Yeah. Level yang kedua, dia suka pula bala Allah Ta'ala bagi sebagai, sebagai galang ganti kepada rezeki tadi. Hasad tadi dia sakit hati rezeki Tuhan bagi. Ya. Yeah. Yang ni pula level yang kedua pula. Ah, ha, ha, korang bagi bankrupt sudah. Ya. Yeah. Daripada dapat untung, Tuhan. ugi. Tuhan ha, itu uh, yang ke ke level yang next level lah untuk dengki ni. Suka bala kepada sekalian makhluk. Yang ketujuh, riak. Kita bincang riak lah. Menagih pangkat di hati manusia. Tapi manakah dia tak tahu lagi ikhlas tak ikhlas. Dia cek riak. Ada riak, buat manusia, pepah lalu. Ya, muka dia. Perkiraan malaikat tak ada riak. Sampai ke Allah Ta'ala. Allah Ta'ala dia yang tahu perkara ni. Ya. Iaitu Tuhan nilai ada ikhlas tak ikhlas. Sebab ikhlas ni rahsia antara Tuhan dan makhluk. Antara hamba. Ya? Malaikat pun tak tahu yang datang ni ikhlas tak ikhlas. Tanya bawa malaikat satu sini. Kero datang ikhlas tak ikhlas malam ni. Ya? Ustaz datang ikhlas tak ikhlas. Malaikat pun tak tahu cerita. Kata ni ikhlas ni Tuhan dia boleh nilai. Sebab itu yang akhir sekali. Lepas nilai ada apa tadi. Uh, ngumpat tak ngumpat. Megah tak megah. Lepas tu saya lupa ni. Tak kabur tak kabur, Ujub tak ujub. hasad tak hasad, suka bala tak suka bala, riak tak riak, mengadak Tuhan, Tuhan kabur, dia tak ikhlas. Tuhan yang dia tahu. Tak? Apa jadi? Papah balik. Maka kata malaikat fatakulul malaikatu kulluha, maka berkata malaikat sekaliannya sekeliannya, alaihi ke atasnya, laknatuka, laknatmu ya Allah, wa laknatuna dan laknat kami semua. Bahaya amalan tak ikhlas ni segala malaikat yang tujuh-tujuh langit tu yang apa ha alaihi ke atasnya laknatuka laknatmu ya Allah wa laknatuna dan kami semua dan berkata tujuh petang langit sekaliannya wa taqulu samawati kulluha alaihi laknatullah wa laknatuna ke atasnya laknat Allah dan laknat kami semua ha mana lagi bahaya tak bahaya tak ikhlas ya hmm Ha, itulah cerita ikhlas tak ikhlas. Ini cerita tentang sifat apa tadi? Okey, saya tulislah sepintas lalu. Eh. Langit pertama tadi, Tuhan nilai benda. Eh, tapisan, tapisan amalan. Ha, tulislah. Jadi janganlah ada amalan ni. Tapisan. Saringan. Ha, saringan tu betul. Saringan. Amalan. Okey. Langit satu Tuhan cek Ada mengumpat Tak ada mengumpat Oh umpat ni langit Kalau kuat mengumpat amai ibadat banyak kuat mengumpat hmm. Langit pertama dah kantor dah Langit dua Bermegah-megah Atas nikmat Tuhan Langit ketiga Saya pun kena apai ni Supaya jangan ada. Takabur. Takabur makna som. Sombok. Langit. Eh, apa tulis ni? Empat. Mujuk. Mujuk saya dah syarah itu. Langit. Kelima. Hasad. Tajuk ni lah ni. Hasad mana deng? Dengki. Langit ke 6 Suka Kitab Hidatus Salikin ya, ke atas makhluk. Langit ke 7 Tuhan tengok ada riak, tak riak. Sampai kepada Allah, Allah Ta'ala cek ada ikhlas atau tidak. <tuh> Bahaya juga dalam ni. Langit pertama, malaikat, cek ada empat, tak ada empat. Langit kedua, bermegah-megah. Tafakur, bermegah-megah. Langit ketiga, sombong, takabur. Langit keempat, ujuk. Langit kelima, malaikat cek ada hasad atau dengki. Langit keenam, suka balak. Langit ketujuh, ada riak tak ada riak lah. Bila sampai pada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala cek sendiri. Ada ikhlas ke tak ada ikhlas. Hmm. Ha? Tak. Tak. Tak ikhlas atau tak ikhlas. Dan antara maksiat hati yang lain adalah melakukan maksiat terus-menerus. Nombor empat, insya-Allah kita next class. Insya-Allah. Ha? Kalau dapat satu ni Hmm. Kalau dapat satu ni lulus, tak ada. Kalau tak, tak, Kala tak ada. Tak tak tunggu lulus lagi. Sampai ke Allah, Allah Taala cek Ikhlas tak ikhlas? Allah yang Allah yang tahu. Malaikat tahu Malaikat tujuh-tujuh tak tahu ikhlas ke tak. Ya, ikhlas ni rahsia antara hamba dengan antara Allah dan hamba, tak? tak ah. orang hadis Nabi al ikhlasu sirrun min sirri bermula ikhlas itu rahsia daripada rahsia ku istaudaat istauda'tu qalba man ahab ahbabtuhu min ibadi aku taruh akan dia pada hati mereka yang aku kasih akan dia daripada segala hamba ku orang yang Allah Taala kasih dia Allah Taala campakkan ke di hati dia Bahkan malaikat pun tidak tahu. Malaikat Jibril pun tak tahu. Yang orang ni ikhlas tak ikhlas. Macam mana orang kata awak ni tak ikhlas? Mana orang tahu? Ya. Ha, tak tahu. Ha, ya, sedap ni Ada tanda-tanda memang tak tahu. Tapi ada tanda-tanda kalau tak ikhlas. Ha. gitu pula dia kali. Hmm. Ha. Habis tu awak je lah seorang ikhlas. Ya. Al-ikhlasu sirun min sirri. Ikhlas tu adalah sebab kita tak tahu ikhlas tu, sebab itulah kita kena istikhlas. Buat buat ikhlas, belajar belajar ikhlas. Okeylah tak apalah mungkin saya tak ikhlas, tapi saya usaha untuk ikhlas. Dia panggil istikhlas, minta untuk ikhlas. Buat buat ikhlas, ya. Ha, istikhlas. Siapa pula kau ni? dia jawab tu Oh ya Siapa kau Oh ni pondok ceno Dia semua update yang kau mah Ustaz bar dia kisah buat pondok dia rendah Haa Hari tu dah banj banjir, banjir dah pun pertama banjir dah dia rendah. Pondok dia rendah. Lepas tu pondok dia dan dan itu air tak keluar. Air tu menung. Oh, sungai je pun. Tapi bila air tu dia tak keluar, air dia lekuk. air tu menung orang panggil. Tak lah. Tu dia kau ni dia risau. Ha, oh, sudah. So macam ya, ya, cik kabut tu Mana kita buat umpang tu Ahli wahi masuk Nanti dia buat stop kok dia Kabut lah Kalbut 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 tak sesuai start Dia kena empang tu Ya. Oh, yang cik bising-bising bising bising, itu. Cik bising, dia empang, kita tutup. ha, hmm. <laughs> tapi kita tutup. Dia air, air main, tak naik. Kita masuk ke kereta, dia akan masuk ke tempat hmm. luar. Kan? Tapi bila air dah uh, tak takong itu, kita boleh buka umpang, air keluar. Hmm. Okey. Tai dulu lah. Ha. Tai awak payu dulu Dulu semua begitu payu Eh sekarang itu saja ya dah pukul 10.49. Terima kasih ikut online ada 8 orang ni. Ada pada mula sampai akhir duk ikut lagi. Terima kasih ya. Jadi kita ada 1 2 3 4 5 6 7 8 campur 8 89 9 tambah 8 17 orang. Ulang-ulanglah ikut kelas kita. Semoga Allah Taala Terima kasih yang bagi gift. Semua ni ada seribu like. Alhamdulillah. Seribu like. Terima kasih kepada semua. Kita jumpa insyaAllah uh, dua minggu lagi. InsyaAllah ya. Ha, tahun depan. Dan jangan lupa doa banyak-banyak malam pertama bulan Rejab. Ha, malam ni. Saya buat malam ni tadi. Betul saya betul ubah habis sebab saya tengok kat surah malam ni dah satu rejab rupanya dia punya tu semua dia tak update dia punya apa panggil? Dia ada waktu semayang tu. Papan. papan, papan. tu Saya tengok tadi pun maknanya 1, 6, 14, 47. Rejab bulan 6. 1 6, 14, 47. Jadi malam ni pada papan tu, 2-3 masjid saya tengok. Malam ni satu rejak Betul ada orang tegur saya. Belum lagi Ustaz. Ha, malam ni snek. Kau nak buat status dah apa dah semua, buat malu je. Tak guna punya papan. Ya? <laughs> Salah papan. Dia tak update. Dia kan update tiap tak tahu kan tak? Ha dah update lah oh, tu. Dah, ha. Oh tu tuan mudilat tu Sebab saya tengok hari tu Saya tengok Surah Utama Jaya 3 Fasa 2 ha, Dah malam yang ke 28 dah ha. Ha. Saya katalah 2 hari lagi tu masuk malam ni Oh so, bukan hmm, Yelah ربنا <applause> تقبل <applause> منا واغفر لنا ورحمنا وتب علينا واهدنا واسقنا غيثا سقيا رحمه هدى تجعلنا من القانطين وانصرنا ان قوم كافرين ظالم اشفي مرضانا المسلمين اصلح شاننا شان المسلمين انصرنا سجوشا نجوشا المسلمين سلطانا سلطان المسلم حرمات من انزلت عليه سوره الفاتحه فاتحه Untuk dengan tasbih kafarah dan surah al-asr Malam Isnin, jangan lupa doa ya. Nabi kata, Khamsu layalin la turaddu fihinna da'wah antaranya awalu min rajamat. Rajabah. Jadi 5 malam Tuhan tak tolak, tolak, doa kita antaranya malam pertama bulan rejab lah. Dan kemudian 27 hari bulan nanti uh, saya jemputlah untuk menyertai seminar. Seminar Al-Quran al Quran Bersama dengan junior saya Nama Ustaz Hanif Al-Ahmadi Imam Masjid Buntuk Bula Tajuk dia Manhaj Imam Hafaz bin Sulaiman Itu mazhab Quran kita ni Kita ni mazhab Quran Tariq Syatibi Luwai Hafaz daripada Imam Asim Jadi Imam Hafaz tu Dia akan syarah dia Ha, siapa yang berkerapangan 7 bulan daripada pukul Uh, 8 pagi ke 2, 2, 12 tengah hari ada makan ada nota apa semua jemput datang eh Sabtu apa dah Joran RM50 ya untuk budak-budak ah? -budak, eh? ha dan tempat di Kiswah atas ada dewan dewan oh. Kiswah dan ni saya promosi sikit ha, nah, bolehlah bagi seorang ni ni saya minta tolong siap-siap bos siap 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 lah, ya saya tengok kat masjid dia tak luar langsung kat surau tadi. Jadi bagi-bagi ni lain pula. Ini surau yang tu wakaf pondok. Setakat ni memang ramai yang masuk wakaf pondok. Eh. Bawa seorang. Eh. Saya yang masuk. Itu surau. Ini pondok. Wakaf pintu. pintu. Ha? Ini satu seorang dulu. Yang ni ambil dah satu seorang. Lepas tu siapa-siapa yang sekolah nak kongsi tiga orang Terima kasih Ustaz ilmunya Yang sama-sama ha, ha, Betul ya, Jadual saya oh. Saya Encik Razak eh. Oh tengok dekat ha, Itu surau pondok eh, Itu Wakaf pondok Boleh tiga hingga lima tahun Boleh kongsi-kongsi ya -kongsi, eh. Tak silap saya Ustaz Wahid buat. Ustaz Zarimi pun buat ya. Pondok Ustaz Zarimi RM59,000 buat untuk flat. Saya buat RM63,000. Tak kira kalau tak habis bayar pun kita akan kompon-kompon tak habis bayar tu untuk satu pondok. Ha, gitulah. Zara Izzah. RM40,000. Tapi berapa tahun lepas? Tak dapat dah RM40,000. Saya target RM40,000 satu pondok. Tuk tak, tuk tak. Tak boleh tak Ini Ustaz. Yalah. Kalau tak rendah esok. barang naik. Dia barang naik. Barang naik. Saya tak rendah. Esok kalau naik barang. Buat malu muka minta tambah lagi. Takat ni memang tak ada orang lah.